Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to Jonas. So pagi ni saya akan buat review market di kawasan market cap dan juga sedikit technical analysis. Kita tengok macam mana hari ni. Malam tadi ada berlaku pergerakan yang menarik di chart. So kita pergi ke coin market cap tu. So akan review secara keseluruhan dan nanti kita tunjuk di chart apa yang dah berlaku. So ini adalah coin market cap. So macam mana tengok kita tengok performance untuk 24 hari semalam. Untuk total market cap melakukan peningkatan banyak kepada 1.98 trilion daripada kejatuhan ni pada 1.8 trilion. So kita tengok peningkatan banyak 3.15%. Kita tengok macam mana minggu ni hanya market cap hanya berkisar dalam 2 trilion ke 1.8 trilion. Kita nak berlaku kejatuhan daripada 2 trilion ke 1.8 naik pun 1 trilion. Dan malam tadi almost kembali balik ke 2 trilion. So bila ini berlaku kita nampak harga coin semua melakukan peningkatan balik. So tengok untuk volume semalam pun ada 112. So untuk volume untuk 24 hours berlaku pengurangan 3.32%. Untuk sebelum tu kita tengok dalam 124 sedikit pengurangan. Dan BTC dominan meningkat 44.1 daripada 43.9 tu peningkatan dalam 2%. So kita expected untuk kenaikan total market ni. Bitcoin juga ada melakukan peningkatan, Ethereum 18.7 juga ada sikit peningkatan. So kita tengok harga coin semasa. So tengok harga coin semasa Bitcoin berada di 46.4. Semalam kita tengok dalam Bitcoin berada di harga 44k. So untuk hari semalam 24 hours kalau rate, so pagi ni kita tengok 24 hours untuk hari semalam, performance untuk semalam melakukan peningkatan 3.6%. So adakah hari ni kita akan untuk hari Jumaat kemudian hari Sabtu Ahad ni adakah kita akan nampak lagi kenaikan drastik? Mungkin boleh nampak, dia akan terangkan di chart. So di Ethereum kembali balik 3.1k. Sebelum kita semalam jatuh dia 2.9k, kenaikan banyak 4% untuk Ethereum. Cardano melakukan kenaikan yang drastik untuk semalam. Tengok 11%. Sebab apa? Semalam kita ada Cardano buat test smart contract terselap di satu coin di Sunday Swap tu dalam dia punya platform tu. So ada test Cardano tu, sebab tu semalam melakukan peningkatan kuartal. Bila di fundamental naik bila fundamentalnya bagus, coin tu boleh naik melakukan kenaikan lah bila ada news yang cantik. So untuk Cardano daripada 1.9 naik hampir 2.4. Ingat harga Cardano paling tinggi ialah 2.46. Harga tertinggi untuk Cardano 2.46. So sehingga break tu kita almost sedikit lagi break Cardano. Sebab apa? Macam tengok Luna dan Solana dah break dia punya all time high. So Cardano pun dah break dia punya major. So now hanya tinggal masa je untuk Cardano break dia punya all time high dan heading ke all time high barulah, yang mana tu target dalam $8. So untuk Binance pun melakukan peningkatan yang sebanyak 7.64%. Semalam dari 400 ke $427. So untuk Binance. Untuk SRP 1.2 tu kembali dalam 1.1, 10 sen peningkatan 5%. Untuk Dogecoin daripada 2.9 sen ke 31, peningkatan 2 sen tu 2.39. Untuk lain-lain, untuk Polkadot 10% daripada 24 ke 26. Dan kedua Solana 73 jatuh daripada 64 ke 73, almost 2% peningkatan. Untuk tengok untuk Luna, Matic 5% daripada 1.2 atau 3 naik 1.4. So kata Matic ni kata very good. Macam itu jatuh hampir dalam 7%, dalam 80%. So siapa nak buy tu very good untuk long term lah. Dan kedua Terra Luna, Terra Luna semalam hanya 1.5 tu, lebih kurang macam untuk Solana je hampir 1.5%, bukan hampir 30. So apa pun untuk Terra Luna dan Luna ni kita tengok keep buat all time high. Sebab apa? Dah break dia punya major resistance. Sama juga di Cardano pun dah break major resistance. Tu expect harga akan terus melakukan kenaikan lah untuk mencari all time high baru. So let's go, kita pergi ke chart. So semalam masa pukul 8 kita tengok candle pukul 8 yang biru yang panjang ni berada di bawah. So sebaik saja semalam dah habis recording. Kita tengok price itu pukul 8 melakukan kenaikan. So ini candle pukul 8 malam. Ini candle pukul 12 malam.
ini candle pukul 4 pagi. So kita perlukan dalam dalam 1 jam untuk pukul 8 candle hari ni, untuk candle baru untuk hari Jumaat buka. So sekiranya ini close ni, do expected price hari Jumaat kita akan nampak lagi price ke atas, at least untuk break kita punya minor support. Kemudian kita expected boleh pergi ke 2 trilion. So sekira macam cakap semalam, kita ada dua perkara yang akan berlaku. Pertama, dan kita tengok semalam, sekiranya candle pukul 8 ni close di bawah ni, kita akan nampak price dia tu. Tapi sebabkan pukul 8 ni candle pukul 8 ni masuk balik ke atas ni, orang kata berlaku bounce kawasan ni, dua expected price tu akan melakukan kenaikan. So apapun, kata kita masih lagi di kawasan major return ni masih lagi boleh price tu bounce bawah. So bounce bawah, masalah macam cakap, kita bounce tu ada target-target kita. Dan sekiranya melakukan test, so untuk hari ini hari Jumaat, so hari Sabtu Ahad kata saya menarik untuk di kripto ni. Hari Sabtu Ahad tu kita tengoklah hari Sabtu Ahad macam mana. Adakah Sabtu Ahad tu akan melakukan bounce ke atas? Sekiranya melakukan bounce ke atas, very good. Sebab apa? Expected kalau naik Sabtu Ahad tiba-tiba sampai kawasan ni, dan hari Isnin Selasa mungkin kita akan ada bounce sedikit lah. Ada bounce sedikit untuk at least maybe test lagi untuk kita punya trend line ini. So whatever, tunggu. Sebab apa? Kita dah berlaku kenaikan yang kata tanpa correction yang sihat, naik. So sooner later kita akan ada correction almost 50 ataupun 60 ke 70% untuk meneruskan perjalanan. So most matter boleh juga kita naik dulu, break major resistance, kemudian barulah buat retestment balik. Good retestment daripada high ke major resistance, break major resistance, buat high, kemudian retest balik tu naik ke atas. So ni kalau very good retestment lah kalau ini yang berlaku. So apapun dalam market, kita ambil opportunity je, kita boleh monitor total market. Sebab apa kita nak total market? Kita monitor total market untuk kita tengok harga Bitcoin, harga coin akan naik ataupun tidak. Sehingga total market jatuh, harga coin jatuh, total market meningkat, harga akan meningkat. So untuk RSI kembali balik di atas kawasan 50 dan 70. So ini menandakan bahawa kita akan melakukan peningkatan, dan price pun semalam bounce cantik di atas trendline. So expected mungkin ada lagi kenaikan. Tapi apapun tu masih beware dengan resistance. Apa resistance adalah kata major resistance pula tu. So expected mungkin ada bounce lah. So tengoklah adakah bull untuk hari Sabtu Ahad ni berjaya untuk break resistance ni. Break resistance ni apa akan jadi betul seperti di Lona, di Terra dan Cardano. Break resistance, kita akan pergi ke all time high, kemudian buat all time high baru di atas ni lah. Tu punya target untuk crypto market. Dan kita tutup dan sekiranya total market meningkat, kita akan expect harga coin juga akan melakukan peningkatan. So tengok untuk Bitcoin dominant. So buat Bitcoin dominant terus melakukan kejatuhan. So ini bermakna kenaikan untuk total market. Yes, Bitcoin juga akan meningkat, cuma peningkatan tu tak banyak. Macam kita tengok dalam untuk minggu ni, daripada 47, 46, 44 tu antara range tu dalam 5k. Ataupun kalau pergerakan daripada awal minggu, daripada 47 hujung minggu 44, kemudian hari ni kita ada naik balik 46. So range tu adalah pergerakan sideways jika ikutkan macam tu. So itu menyebabkan market dominan dalam BTC berkurangan. So ini akan kata bila total market meningkat, dominan berkurang, kita akan nampak all coin akan melakukan peningkatan. Sebab itulah kita tengok macam mana Solana, Cardano, Dogecoin, SRP semua ni melakukan peningkatan. Sebab apa? Very good untuk Cardano, untuk altcoin lain buat recovery selepas Bitcoin recovery daripada 29 ke hampir 48. So altcoin belum lagi recovery. So untuk minggu ni kita tengok most pergerakan total market penambahan itu adalah datanya daripada altcoin. So untuk Ethereum juga kita tengok macam mana Ethereum. So Ethereum macam cakap, kita ada bound di kawasan ni, good retestment, swing low to swing high. So ada retestment, so expected untuk Ethereum juga pembeli untuk hari Sabtu Ahad mungkin akan ada sedikit kenaikan untuk bound di kawasan ni. So kita expected pembeli untuk Ethereum juga akan melakukan peningkatan disebabkan dominasi dalam market Ethereum meningkat. So kita expect untuk Ethereum akan break dia punya major resistance. Sebab tu kita tahu major resistance di Ethereum lah di 3.8k. So itu akan pergi chat tu tengok. So untuk Bitcoin USD, kita tengok Bitcoin USD untuk hari ni. So semalam tu expected untuk jatuh. Apa yang berlaku untuk 4 hours, macam cakap, sekiranya total market jatuh, dia akan jatuh. Tapi sekiranya total market bound, dia akan bound juga. So tengok macam mana untuk candle pukul 8, pukul 12 dan pukul 4 pagi tadi. So
berlaku sama juga di total market. Sebab apa? Total market untuk Bitcoin dan market cap tu adalah Bitcoin mempengaruhi 50% untuk pergerakan total market. So chart dia akan lebih kurang sama je. So berlaku bound daripada trendline dan orang kata support, minor support di kawasan 44. So very good support kat ni sebenarnya 44. So bound di kawasan ni, and then dah pun sampai balik ke kawasan resistance tu. Adakah resistance ni akan berjaya menahan untuk jadi support? So sekiranya pukul 8 ni kita close atas ni, ada potensi bagus untuk price itu push price ke atas lagi untuk Bitcoin. So dengan Bitcoin price ini tu kita seperti boleh monitor new minor resistance tu, swing low to swing high. So sekarang price berada di 0.6. So price perlu break yang ini, at least break yang ini, minor resistance ni, untuk price terus melakukan momentum kenaikan yang drastik lah. So ini kita tengok kan, so yang draw ni, so lepas ni kita boleh ubah kita punya line biru ni kepada line yang inilah. So itu mungkin malam nanti tu akan tunjuk lah sekiranya price tu berjaya break resistance ni, dan kita boleh monitor untuk minor support ni di kawasan garis potong Fibonacci, dan yang biru-biru ni kita boleh alih, ataupun kita boleh alih lah, kita nak monitor. Sebab apa? Kita ada lower high yang baru. So yang ini kita ambil lower high yang ini, sudah kita ambil lower high ini. Sepatutnya untuk buat high baru di 1.6 ialah di 50k. So 50k kita ada apa? 50k kita ada major resistance ataupun kata permulaan box major resistance untuk Bitcoin. Dan sekiranya Bitcoin berjaya break ni, kita akan dapat kata kenaikan yang lebih drastik lah. So itu untuk Bitcoin, chart Bitcoin. So kita tengok apa yang akan berlaku di Bitcoin sekiranya break minor resistance yang tu box purple di bawah ni. So kita akan expected price akan terus melakukan kenaikan drastik. So untuk hari Sabtu Hype, cakap Sabtu Hype adalah kata yang menarik. So sekiranya hari ni dapat break yang ini, price driver ni, dia expected price akan melakukan kenaikan at least ke untuk ada minor support tadi, and then major support kita lah di 50.8. So sekiranya ni naik, kita akan portfolio kita kembali, so portfolio tu akan lebih profit lah untuk sekarang ni. Sekiranya berlaku lagi kenaikan almost 50k ke atas. So itu untuk Bitcoin. So sekiranya Bitcoin melakukan kenaikan, so sepatutnya untuk coin lain pun akan melakukan peningkatan. So tengok Ethereum. So apa akan berlaku di Ethereum? So Ethereum ikutkan total market melakukan peningkatan. Kita tengok macam mana Ethereum dah pun breakout. So ini kembali menjadi support. Trendline ni kalau semalam jadi resistance, kembali jadi support. So now kita break ni. So macam cakap, sekiranya untuk Ethereum dah pun breakout trendline, sekiranya kembali balik dah masuk balik trendline, kita akan expected more boleh. So untuk Ethereum naknya kita dah melakukan tak ada lagi quarter trendline. So supposedly untuk Ethereum naknya orang kata dalam keadaan orang kata price perlu break lah, masuk balik ini dan kembali balik ke dalam box resistance ni, barulah seperti untuk Ethereum melakukan kenaikan. Sebab apa kat sini boleh lagi sampai sini dah melakukan bound ke bawah sebelum melakukan kenaikan. Ini yang tu nak maknanya tu nak untuk Ethereum buat retracement 60-70% daripada higher high yang ini sebelum meneruskan pergerakan yang cantik lah, kata pergerakan sihat untuk Ethereum untuk buat kata base dulu ataupun strong support sebelum melakukan lagi kenaikan ke atas. So untuk Ethereum tu apapun dalam market boleh berlaku, walaupun kita tengok total market ni sekarang ni berlaku peningkatan tu, selagi mana dia tak break kita punya minor kat ini pun dia ada minor resistance. Kalau ikutkan tu tarik Fibonacci ni, so low to high, kita ada minor resistance tu almost nak break sekarang ni. Kita tengok macam mana pergerakan price yang drastik. So seperti untuk Bitcoin juga akan melakukan kenaikan. That's almost. So hari ni Sabtu, hari Jumaat probably ada kata good position untuk kita break. Kemudian hari Sabtu Ahad kita akan nampak kenaikan yang drastik. Kemudian Senin, Selasa, Rabu minggu depan mungkin kita akan ada pergerakan sideways lagi. Kemudian Sabtu mungkin ada lagi kenaikan. So apa pun dalam market very good. Macam biasa, sekiranya price melakukan kenaikan, kita punya portfolio akan profit, kita akan layan profit. Dan sekiranya ada bound, ada retestment 60-70% ke bawah, kita akan buy untuk grab more buy asset dalam, and then tambah aset di dalam kita punya portfolio. So untuk Ethereum tadi, Ethereum masih lebih baik sekiranya price tu masuk balik ke dalam trendline, very good untuk Ethereum untuk break ke atas. So expected untuk Ethereum sampai dia punya all time high dulu dalam 44
4.3 sebelum Bitcoin. Sebab apa? Kita tengok dominasi dalam Ethereum dalam market meningkat kata week by week, daripada 15, 18, now 20. Tu sepatutnya untuk Ethereum sampai 22%. So bila sampai 20%, tu Ethereum akan melakukan kenaikan yang drastik lah sebelum Bitcoin. So untuk BNB dah naik sama juga, BNB chart yang sama. So sepatutnya untuk dia bound di kawasan ni tak sampai. Sebab apa? Kita ada support. So dekat semalam kita ada potential untuk bound di kawasan support ataupun di kawasan ni. So bound dah kawasan ni, so sepatutnya naik lagi ni. Net resistance untuk di Binance lah di 450. Macam mana kita ada Zo punya couple handle punya target di kawasan nomor 43.6. So ikutkan ni dah sampai. So mostly kalau kita tengok untuk net support resistance horizontal, kita ada resistance di kawasan 45. So price perlu sampai gini untuk melakukan kenaikan lagi, price perlu break ini dan untuk melakukan ke atas lagi. So not later kita akan kembali balik untuk trendline ni. So seperti trendline ni kata masih kata akan efek lah naik dan probably sampai seperti untuk Binance sampai di kawasan 520 di major resistance, barulah kita akan ada retrace balik di kawasan trendline dan betul-betul di kawasan trendline dan juga resistance ataupun akan bertukar jadi support dan barulah another push ke atas. So very healthy punya pergerakan untuk Binance. So untuk Cardano, let's go, kita tengok Cardano hampir buat all time high baru. So untuk Cardano semalam, so kita ada monitor satu trendline yang kecil ni. So break bawah ni seperti untuk sampai bawah, tapi untuk sampai bawah macam cakap kita ada dua major support yang perlu di break. So Cardano dah bound betul-betul di kawasan ni, daripada lower high ini ke higher high, retracement 60% dan terus melakukan ke atas. So seperti untuk kalau untuk yang ni kita tengok, kalau kita boleh tarik Fibonacci kita dapat target lah untuk short term pergerakan. So untuk sekarang dah pun sampai di 1.7 to 1.6 dia adalah betul-betul di atas all time high 2.46. So the expected price tu boleh akan sampai di kawasan next ialah di kawasan 1.2. Macam mana? Tengok garisan yang ni pun, garisan putus-putus yang Fibonacci yang baru kita buat betul-betul line dengan garisan biru ni. So kita boleh monitor lah. So do expected yang ini untuk tak ada yang kata major support atau major resistance. So ini kita tak balik, kita follow yang lama aja. So do expected bila break yang ini kita akan expected price tu sampai ke 28 buat all time baru. Kemudian baru mungkin kita ada risky retracement untuk melakukan ke atas. So untuk macam mana kita tengok Cardano dan Solana dan Luna dah pun break dia punya major resistance. Sebab tu cakap bila sesuatu chart ataupun technical analysis untuk chart itu, untuk coin tu break saja major resistance, kita akan expected price akan buat pergerakan yang drastik. So macam tu lah kita nak tengok untuk Ethereum dan Bitcoin. Untuk Ethereum dan Bitcoin belum lagi break ataupun untuk Ethereum hanya baru test major resistance. Bitcoin masih jauh lagi. So seperti tu favor untuk altcoin. Tengok altcoin banyak yang dah sampai dia punya break dia punya major resistance. Dia seperti untuk altcoin melakukan pump dulu, kemudian dia seperti lepas Bitcoin altcoin melakukan kenaikan, kata buat all time high baru, kemudian kita akan expect akan berlaku correction 60 ke 70% untuk altcoin, kata retracement di Fibonacci di mana higher high dia. Kemudian kita tengok Bitcoin akan kembali balik menguasai market. Masa tu kita tengok dominasi Bitcoin dalam market akan meningkat, dan kita tengok untuk Bitcoin pula melakukan break dia punya major resistance, kemudian buat all time high baru untuk Bitcoin. So ini untuk ada seperti terus akan melakukan peningkatan. Tengok hari ni macam mana, hari Jumaat, Sabtu, Ahad. So apa Cardano cakap ada 12 hari bulan ni, semua expecting untuk Cardano melakukan kenaikan. Ramai orang buy Cardano sebab apa? Untuk sebelum smart contract lah, buy Cardano sebelum smart contract release dalam 12 hari bulan 9. Kalau tak salah tarikh 12 hari bulan 9 untuk smart contract Cardano release. So seperti price akan buat macam mana kita ada sekiranya break ini, kita seperti untuk Cardano buat discovery price. So discovery price tu bila smart contract release, so seperti price tu akan naik yang drastik lah, almost maybe 3 ataupun 5, yang paling tinggi adalah dalam $8. So siapa yang ada buy tu, so memang Cardano pun buy untuk long term, memang tu akan hold lah, tu takkan jual tu punya Cardano. Sekiranya ada lagi good position, mungkin tu akan buy lagi untuk Cardano. So itu Cardano. Tengok lain chart juga, memang nak pergi untuk Matic. So 1.82. So sebelum ni kita dah break trendline, kemudian price kembali balik
test. So sekarang ini menjadi resistance. So sekiranya total market terus melakukan peningkatan, hari ini kita tengok untuk altcoin dan Matic terutamanya juga akan melakukan peningkatan balik untuk break dia punya resistance 1.42 dan kembali balik untuk test major resistance di 1.07. Kemudian major resistance yang perlu kita break ialah 1.9 ke 2. So sekiranya kita nak tengok Matic ni buat pergerakan macam Cardano, Solana dan Terra, kita perlu break major resistance. So masih jauh lagi, masih jauh pergerakan, tapi untuk pergerakan penambahan tu kita ada nampak. Sebab apa kita tengok sekiranya total market meningkat, kita tengok all favor yang untuk kenaikan total market tu adalah untuk efek untuk kenaikan altcoin berbanding Bitcoin ataupun Ethereum. So apapun tengok minggu ni seperti masih lagi berlaku peningkatan. Ini sebab apa? Untuk malam tadi dah berlaku perubahan yang drastik. Sebab apa? Seperti untuk jatuh dan kita tengok untuk total market terus melakukan bounce daripada sini. So kata market berjaya menahan price daripada jatuh. So sepertinya kita akan terus melakukan itu. Tapi soon or later kita akan nampak correction. So correction tu sekiranya ini dia tak berlaku di bawah ni. So sekiranya berlaku bawah ni very good untuk kita momentum. So apa itu seperti kita hopefully market break dulu major resistance, price bermain dalam all time high, pergi ke all time high di 2.8, kemudian barulah kita akan ada kata big rejection 67%. So ini yang berlaku, kita akan seperti price tu akan jatuh balik di kawasan ni. So jatuh kawasan ni very good. Sebab apa? Ini kalau kata jatuh balik dalam major resistance, kemudian major resistance support. So sekini berlaku zona sekini sebab dia tak jatuh. Tu seperti kita nak price itu naik break ini, kemudian pergi all time high 28 dan berlaku balik sedikit correction untuk Fibonacci retracement sampai di kawasan ni, kemudian 2 trilion balik, kemudian barulah melakukan atas. So pergerakan inilah pergerakan yang sihat. Sekira ini yang berlaku, kita tak expected untuk tak expect untuk total market jatuh bawah daripada 2 trilion sekiranya dia dah buat retracement di Fibonacci. So untuk sekarang kita belum ada lagi good correction. So sekiranya ini gagal, kita akan seperti price tu akan jatuh balik di 1.6 trilion. So sekiranya kita tak nak tengok price tu jatuh daripada 2 trilion, kita perlu tengok price itu break major resistance, pergi ke all time high dan buat correction 60 ke 7 atau 0.607 Fibonacci. So itulah kata good retracement, bukan kata zona sangat pada jatuh, bukan nak sebab apa kita perlu jatuh untuk buat good support untuk total market. Dan mana-mana coin juga, contoh Bitcoin, Ethereum, semua ni kita perlu good retracement sebelum melakukan kat atas. Sebab apa? Kita dah buat kenaikan yang drastiknya tanpa good retracement, tanpa kata 0.607 punya retracement. So sooner or later pergerakan itu akan naik. So berlaku ke bawah ini, kita akan momentum ke atas. Sini berlaku break ini naik sini, kita akan ada juga momentum ke atas untuk tu big dalam market. Ya, kalau ikutkan mana yang lebih zona, adakah drop bawah ni untuk atas, zona lebih drop dari atas. Sebab apa? Kita naik dan retest adalah retest di kawasan major resistance. Major resistance ni akan bertukar jadi major support. Kemudian untuk price jatuh bawah pada 2 trilion, kita dah takkan nampak lah price tu jatuh 2 trilion macam dekat tadi. So seperti price semua akan melakukan ke atas. So itu aja untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan anda lain, follow tu punya Facebook. Sekiranya ada something yang menarik, tu akan share di situ. So guys, please like, please subscribe. Jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.